maka persaksikanlah sesungguhnya kami ini muslimun. Kami muslim, orang yang menyerah diri kepada Allah, tunduk, taat dan patuh. Jadi digunakan kalimah muslim, bermaksud mereka ni adalah hamba-hamba Allah yang beriman hanya kepada Allah, bernabi dan berasulkan pada waktu dan masa tu Nabi Allah Isa. Baik, bila kita tengok muslim, sebenarnya apakah, ni soalan yang selalu biasa orang tanya, agama Islam ni bila bermula? Agama Islam ni bila bermula? Okey, Nabi Muhammad dakwah dan sebarkan Islam. Nabi-nabi sebelum ni agama apa? Agama apa? Baik. Penggunaan kalimah dan lafaz Islam itu dinisbahkan pada din, agama atau satu bentuk cara hidup ni memang berlaku pada zaman Nabi Muhammad. Bahkan turun ayat Quran, inna dina indallahil Islam. Agama yang diredai oleh Allah ialah agama Islam. Baik, Islam ini, kalimah ni dinisbah pada agama, ya memang zaman Nabi Muhammad. Tetapi Nabi-Nabi sebelum ni, apakah penisbahan dia? Mereka mendakwahkan agama tauhid. Agama yang mengajak manusia lain mengesakan Allah dan jangan sesekali mensyirik dan mempersekutukannya. Penibahan Islam walaupun berlaku pada zaman Nabi Muhammad, tak berlaku pada zaman sebelum ni, isi, inti dan kandungan dakwah adalah sama. Mengajak manusia hanya menyembah kepada Allah, tidak selainnya. Itulah isi dakwah Nabi-Nabi dan Rasul sebelum ni. Baik, kita tengok ayat yang keseterusnya, 53. Rabbana amanna bima anzalta. Wahai Tuhan kami, amanna, kami beriman, bima anzalta, bima, dengan apa yang engkau turunkan. Kami beriman dengan apa yang engkau turunkan. Apa yang Allah dah turunkan? Untuk Nabi Isa Allah turunkan apa? Kitab Injil. Baik, walaupun disebut kami beriman dengan apa yang engkau turunkan, nak bagi mudah faham, kami beriman dengan kitab Injil. Baik, walaupun Al-Quran menyebut satu sisi, maksudnya satu arah, kami beriman dengan kitab yang engkau turunkan, satu arah. Tetapi bila dia terkait dengan bab akidah, kepercayaan dan keimanan, salah satu yang menjadi wajib bagi orang Islam, percaya kepada kitab yang Allah pernah turunkan kepada mana-mana Nabi dan Rasul tertentu. Walaupun yang disebut satu sisi, arah dia kepada kitab, tapi dia akan jadi penisbahan besar kepada unsur-unsur yang lain. Contoh, bila kita kata kita beriman kepada kitab Injil, otomatik yang terkait dengan dia, kitab Injil ni turun pada siapa? Kita tahu, saya beriman dengan kitab Injil, tapi perkaitan dia, Injil ni turun pada siapa? Nabi Isa. Otomatik bukan setakat percaya kepada Injil, kena percaya kepada Nabi yang diturunkan kitab tu pada dia. Kita juga kena percaya dan beriman kepada Nabi Isa. Lebih jauh, siapa yang turunkan kitab tu pada Nabi Isa? Allah. Kena yakin, beriman dan percaya pada Allah. Dan Allah dia tak buat turun terus pada Isa. Dia ada perantara dia, iaitu Jibril. Jadi kena juga beriman kepada Jibril, sebahagian malaikat Allah. Jadi walaupun disebut satu sisi kitab tu, dia terkait dengan Nabi, dia terkait dengan Allah, dia terkait dengan malaikat, bahkan terkait dengan isi Injil tu sendiri. Walaupun kita hidup zaman Nabi Isa, percaya dan beriman pada dia, tapi kalau dalam kitab tu sebut Nabi-Nabi dan Rasul lain, kena percaya ke tak? Kena percaya, sebab itu adalah firman Allah. Itu firman Allah. Macam Al-Quran.
Bukan kata bila kita ni umat terakhir, umat Nabi Muhammad, hanya percaya Quran dan percaya kepada Muhammad saja. Tapi Quran hak turun pada Nabi Muhammad daripada Adam sampai Isa tu semua kita kena percaya. Tapi yang jadi perbezaan sekarang ialah kitab-kitab sebelum ni. Bukan kita menolak kitab sebelum ni. Yang kita percaya, yakin dan beriman, memang Taurat pernah diturunkan pada Musa, kita percaya itu. Injil pernah turun pada Isa, Zabur pernah turun pada Daud, tu kita percaya. Cuma yang jadi permasalahan dunia sekarang ni, adakah kitab-kitab itu masih ada yang benar-benar asli, ataupun hak ada tu sudah diselewengkan. Tu je beza. Walaupun kita boleh menyebut Taurat dah diselewengkan, Zabur dah diselewengkan, Injil dah diselewengkan secara umum. Tapi orang biasa macam kita, macam tuan-tuan, macam saya, tak boleh nak detect hak mana betul, hak mana tak betul, hak mana ditambah, hak mana dikurang. Kita hanya umum sebut diselewengkan, dirubah. Tapi bila ambil Taurat betul, tunjuklah dah hang kata dirubah, hak mana dirubah. Kita tak boleh nak tunjuk, kita bukan pakar tu. Jadi mungkin orang-orang yang berkeahlian, ada autoriti, ada kepakaran, boleh tunjuk tang mana hak dirubah, mungkin tang mana ditambah, tang mana diselewengkan makna dia. Baik.